Perak memperkenalkan satu lagi produk pelancongan terbaru Cengkrik Eco Park di dalam Taman Herba Gopeng di Perak yang diyakini mampu merancakkan lagi industri pelancongan di negeri itu. Lokasi pelancongan yang kini di bawah kendalian The Treasure itu menawarkan pelbagai aktiviti keluarga antaranya taman permainan eco, petting zoo, soft archery, ATV, rumah burung, perkemahan dan rumah ular. Pengerusi Jawatankuasa Perumahan, Pelancongan dan Kerajaan Tempatan Negeri Datuk Norli Ashilin Muhammad Razi berkata, kawasan pelancongan itu menambah nilai kepada aktiviti yang berada di Gopeng khususnya untuk kluster Geopark Lembah Kinta. Beliau berkata demikian ketika hadir di Festival Kucing Jalanan 2021 di Cengkrik Eco Park di Gopeng pada Ahad. Jangan beli emas ya? Ya. Selalu jangan beli emas kan? Jangan ambil satu di sabar. Okey. Satu. Okey, jangan bersama dengan gelang barunya. Gelang baru. Emas. Ya. Ini mahal ni.